overall satu sama fair result untuk both team coach? Bagi saya, saya tak nak beritahu untuk pasukan Pahang, tapi bagi saya, saya ingat keputusan yang baik. Perlawanan pertama, kita dapat sendiri, kita dapat satu poin. Dan saya puas hati dengan prestasi dan juga keputusan pasukan pada malam ini. Coach, kita tahu Casagrande sebelum game pun tidak fit sepenuhnya, coach. Ya. Adakah disebabkan itu coach terpaksa keluarkan dia sekarang? Ya, memang. Kecergasan beliau. So, saya nak bagi ruang untuk dia supaya dia boleh bermain untuk perlawanan yang kedua. So, bila play itu dah letih, saya boleh paksa beliau main. Mungkin beliau akan mengalami kecederaan nanti. So, oleh sebab itu saya perlawanan banyak lagi. So, saya minta dia rehat dan juga untuk tumpukan perhatian untuk perlawanan yang kedua. Coach, lepas Casagrande keluar, kita nampak depan tu agak tumpul, coach. Ya, yeah, yeah, memang setuju. Pasal apa kita dengan Zakuan dengan Mahali, eh? So, lepas tu mungkin kita banyak bertahan di separuh masa kedua. Tidak seperti di separuh masa pertama apabila Casagrande ada, setiap serangan kita ada nampak impact. Tapi apabila kita keluarkan Casagrande, Zakuan dengan Mahali, eh? Dan bermain dengan pemain import di bahagian pertahanan, pihak lawan bukan mudah. So, tapi mereka telah mencuba dan saya rasa semangat juang dan hari ini daripada pemain, disiplin kita semasa bertahan dan juga kita bermain baik di separuh masa pertama dan saya rasa kita ada peluang dan percubaan lebih daripada pasukan lawan. Ada big coach mengenai kecederaan Syarif Fikri ini? Beliau saya rasa akan boleh turun di perlawanan yang ketiga nanti lawan JDT. Saya rasa sedalam proses rehabilitasi sekarang. Okay, coach, dalam perlawanan malam ni, coach nampak sumbangan muka-muka baru pemain import terutamanya Levi Badinda. Ya, Levi saya rasa beliau telah memberi sumbangan yang begitu baik sekali dan beliau juga sebelum datang ke pasukan Negeri Sembilan, beliau kurang bermain match competitive match, ya. So untuk match fitness ini saya rasa beliau hari ini sudah main sehingga 80 minit saya rasa. So satu pertanda yang baik dan sudah tentu pasukan ini akan bertambah baik. Yang saya boleh percaya pasukan ini kerana pemain import yang masuk yang lewat ini akan bertambah baik dan juga keserasian pasukan dan juga dari segi taktikal permainan banyak ruang untuk kita memperbaiki dan memperkuatkan. Coach, kita tahu Casagrande hampir 7 ataupun 8 bulan tidak beraksi selepas pembedahan PP, coach. Malam ni score more to come from Casagrande, coach. Ya. Yeah. Memang saya tahu beliau ni ada mempunyai rekod untuk menjaringkan gol di Liga Malaysia. So bagi saya itulah faktor utama kita membawa dia masuk pada saat-saat akhir dan saya rasa beliau akan beri sumbangan untuk menjaringkan gol untuk pasukan NFC. Coach ada maklumkan kepada saya sebelum ni coach perlukan masa 4-5 perlawanan untuk dapatkan satu squad yang mantap. Untuk malam ni coach dah nampak bayangan first E yang terbaik, coach? Masih awal lagi. Kita ada seorang lagi pemain import yang kita tak dapat turunkan dalam bangku simpanan. So apabila beliau kembali cergas, mungkin beliau akan bermula daripada bangku. Hari ini apabila saya keluarkan Casagrande, mungkin saya boleh masukkan beliau. So hari ini, oleh sebab itu saya rasa ruang untuk penambahbaikan dan bertambah baik memang ada. Kita masih boleh improve. Dan keputusan hari ini saya tentu akan beri semangat yang baik kepada pemain. Kita perlu buat di perlawanan yang kedua nanti cuba collect point di Penang nanti dan mungkin dengan JDT kita akan boleh main. Cara coach cakap malam ni saya nampak coach sangat happy. Ya. You tahu kita bermula dengan serba kekurangan So pemain import pada awalnya tak ada pemain import. Lepas tu pemain import datang, Mak Gulun dengan Levi datang belum cukup 2 minggu. 12 atau 13 hari je. So bila you ada pasukan yang lengkap, Safwan datang 3 hari sebelum game dan Casagrande dengan seorang lagi datang 3 hari. Dalam keadaan macam ni serba kekurangan, kalau kita boleh
bermain dengan pasukan Pahang yang buat persiapan lebih baik daripada kita dan mempunyai kuota pemain import yang lebih banyak daripada kita, dan kita boleh seri, kita mendahului dulu, lepas tu dia menjaringkan gol apabila kita turun tanpa kesakaran di separuh masa kedua. So saya rasa memang puas hati lah saya, walaupun satu poin kita tidak kalah di tempat sendiri. Komen coach mengenai persembahan Sheikh Izhad coach. Sheikh dia membuat bakat yang besar, bakat yang besar. Beliau perlu mendapat pengalaman bermain dengan senior team, senior team, dan juga beliau perlu dapat guide defender pertahanan kita yang experience, dapat guide dia. Okay, bukan mudah you sebagai penjaga gol untuk mengawal you punya pertahanan. Semua pemain pertahanan senior, dia muda. So bagi saya ini pengalaman yang baik untuk beliau, dan saya rasa beliau berbakat tinggi, berbakat besar, dan beliau ada harapan untuk terus maju dalam kerjaya beliau. Mampu mengisi ketiadaan Shihan? Buat masa ini saya susah nak cakap, kerana kita sekarang ni Shihan nombor satu di Malaysia, nombor satu, nombor one goalkeeper. Sheikh ini baru under 23, so jurang perbezaan dia memang ada. Tapi prestasi beliau Sheikh hari ini saya ingat dapat membantu pasukan untuk kutip satu mata. Beliau menyelamatkan 2-3 percubaan yang bahaya. So coach, next game di mana kelemahan besar yang coach rasa perlu perbaiki? Dari segi kecergasan pemain import, lepas tu mungkin dari segi attacking, dan juga saya rasa bahagian midfield hari ini kita bermain dengan baik dengan Safwan Barudin. So saya ingat mungkin prestasi Safwan hari ini sudah boleh terjawab semua teka-teki yang sebelum ni keluarlah. Okay, so saya tak perlu ulang lah. Okay, then lepas tu Gulun belum cukup cergas, so ada ruang untuk dia menjadi lebih baik. Kasakarandi boleh menjadi lebih baik. Seorang pemain import lagi, Levy pun boleh bertambah baik kerana match fitness dia kurang. So saya rasa satu situasi yang lebih banyak positif daripada negatif. Coach, soalan terakhir daripada saya. Nombor 9 Gulun minta coach request ke untuk dia pakai? Ya. Yeah. Dia minta. Okey. Okey. Thank you. Alright, thank you very much. Okay. Good luck. Yeah, thank you.